Johor merancang untuk menjajarkan semula semua projek di negeri itu berbanding perancangan asal susulan COVID-19. Serentak dengan keputusan itu, tiada projek dibatalkan atau ditangguhkan. Jelas Menteri Besar Dato' Hasni Mohamad, ia termasuk projek mega seperti projek sistem transit rapid dan projek landasan berkembar elektrik Gemas Johor Bahru. Jadi untuk itu, saya ingin memberi jaminan kepada penduduk masyarakat di negeri Johor ini bahawa kerajaan akan melakukan apa saja untuk memastikan kerancakan ekonomi negeri ini akan terus dapat dilaksanakan, akan terus dapat dijalankan agar sebaik sahaja kita menemui agaknya vaksin kepada COVID-19 ini, barulah kita mungkin dapat kembali seperti asal. Beliau menyatakan perkara ini selepas mengadakan lawatan kerja ke projek jambatan Sungai Pulai di Gelang Patah, Johor Bahru. Depo penyelenggaraan bagi RTS juga akan berpusat di Wadi Hana, Johor Bahru di atas tanah berkeluasan 6 ekar yang bakal mewujudkan 500 peluang kerja kepada rakyat.